Assalamualaikum bang, sihat-sihat ke? Bila nak ngetih ni? Boleh ngetih. Mana bal? Kebal pergi tandas. Assalamualaikum. Amboi, Syed Kemah datang mana tu? Zayed bil khair, alhamdulillah. Mana Aina? Aina kat rumah. Kemah disediakan or bawa sendiri? Ini kita bawa sendiri. Cameron ke tu? Bang, sihat. Muka berseri-seri. Mana Kak Hana? Kak Hana ada ni. Aina mana? Aina kat rumah. Aina dekat. Aina belanja Alvin Adat sikit bang. Yeah, Alvin Adat. واطمنا طبا تويا يا يا بعد السنين. Hai abang Dai di Ramalaika. Waalaikumsalam. Kat mana tu Dai Said? Dekat makan dah. Alhamdulillah dah makan. Jom ke Mekah, jom. Sekarang ada orang ajak kita pergi Mekah. Jom belanja. Belanja. Spray rambut yang dulu tu tak jual lagi ke? Saya tak pernah jual spray rambut. Bagi tips untuk jauhkan diri dari orang toksik. Macam mana saya nak jauhkan diri daripada orang toksik? Sebenarnya toksik tu overrated. Overrated tu apa? Terlalu digembar-gemburkan. Digembar-gemburkan? Hakikatnya memang Allah datangkan orang tu sebagai ujian kepada kita. Aywa. Jadi cara nak menanggapinya tu macam mana? Lama ni gak lihat DS. Nak tengok Kak Hana. Kak Hana nak, ada orang nak tengok Kak Hana. Tak akan cakap saya gila pula. Pula. Dia tengah pakai spek mata Mickey Mouse. Dan Isaid, baik saya pernah main dengan Johnny. Ha? Bagi tips macam mana nak mula rezeki mencurah-mencurah. Please Hana and Said. Kalau bagi saya lah kan, kita kan bernafas. Tak ada pun kita nafas selalu tarik macam kan. Tapi kita bernafas tu macam maksudnya kita mendapat rezeki, iaitu menarik nafas dan kita menghembuskan nafas, kena memberi rezeki. Kalau kita just tarik tanpa memberi, maknanya mungkin boleh matilah macam tu. Cute-nya Kak Hana pakai spek macam tu, nampak nampak comel. Hai Ustaz Akil, apa? Riz Tam, apa tak nak sebut Riz Rostam, ya Allah susah gila nak sebut. Riz Rostam tahu tak? Suami kita cakap awak Ketua Menteri Melaka. Padahal Ali Rostam. Balik. Dia cakap awak Ketua Menteri Melaka, Riz Rostam. Tak mana suka dalam kemah tu tak. Suka dengar Hana. Rasa tenang lagi-lagi bila dengar kata-kata dari dia. Apa? Tadi dia lagi kata-kata dia. Buat tua sikit. Boleh. Untuk Ahmad Haji. Okay, ni kita punya 10. Nampak dalam dia. Okay. 10. So, kat luar tu ada pantai lah. Kalau korang perhatikan, dengar tu ada bunyi laut. Bunyi ombak. Malah lah nak pergi sana. Amin kalau betul. Assalamualaikum Said, Ustaz Said Iqmal alaihissalam warahmatullahi Irfan Zari. Cantiknya isteri DS. Ha? Cantik yeah. Masuk sikit sama. Tak apa. Imanlah khutil karimah. Sampai hati tak baca komen. Betul. Ya, yeah, betul. Bestnya. Best. Suka tengok Kak Hana dalam Tinker Studio. Ya, yeah. Nyanyi lagu 3 dakat. Tak ada nak sembang ni, malah nak nyanyi lah. Jual balik perfume yang dulu dengan diksi tu. InsyaAllah. Ustaz Akil 2, insyaAllah. Wan tak join ke Wan? Wan sekarang apa? Awak Kak Hana pakai spek malam tu. DS nyanyilah lagu untuk lagu dengan Kak Hana. Semoga murah rezeki, amin. Honeymoon kat mana tu? Dekat tepi pantai. Saya doakan Hana yang saya dikurniakan zuriat secepatnya. Amin ya Rabbal Alamin. Bang, apakah doa untuk kita berjaya dunia dan dan akhirat? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Gitu. Assalamualaikum Abang Dais Handsome. Dais. Kami tak join yang kedua punya. Sampai hati Wan tak nak jaga kita sedar. Ta'inin sayilikan wa na'ishahna sawa. Oh ya Rabb hazaman yaktub ma'an al-hawa. Ada lagu baru ke Dai Said? InsyaAllah. Wa nuruh abad makan. Cuba nyanyi lagu Bollywood. Janam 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 sa tecel na yehi. Terkejut ai. Kenapa gigi ai kat bawah ni tak sama ah? Baru manis. Iya ke sayang? Manis. Tak manis langsung. Pemanis wallah. Wallah tak manis. Pada you. Saya rasa macam, ya Allah, macam cacat. Pemanis. Ya. Gigi saya macam tak sama belah bawah tu. Pemanis. Tak ada manisnya ke?
Glamping mana tu? Macam best. Kat Johor tu. Z Iskandar. Lipstick bila nak keluar nak beli ni. Salam dari Sandakan. Ahlan wa sahlan wa marhaban. Baru perasan ke? Dah lama dah perasan. Tapi gigi tu macam buruk sikit lah kalau bercakap. Nampak macam sengit. Ya ke? Dia tu. Macam geli. Manis je. Mana manis? Ya albinadak. Ha ha. Macam sebatang terkeluar. Tak lah. Tak okey. Tak apa, nanti kita potong. Aku pernah minta doktor gigi potong, lepas tu dia cakap tak boleh. Yeah. Sebab dia kata kat situ ada ada saraf gigi. Oh, faham. Dia kata kalau nak buat kena pakai braces. Tapi amat. Tak payahlah kot, dah handsome kot. Gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan saya selalu pakai perfume apa? Perfume Arab. Out. Kak Ana kata manis okeylah tu. Amil eh, khair, alhamdulillah. Tak apalah, nanti saya cabut. Rindu, rindunya nak karaoke dalam kereta. Allah alik. Wan nak rindu pula. Wan, patut kita ajak dia tadi. Tain insanya. Dia mana, dia mana free. Oh ya, sibuk. Mana you lah Habibi long time. Ada ni, hari-hari dengan lagu Albina Dak. Minat sangat dah isai. Masih minat saya. Saya ingat tak ada orang minat saya dah. Rindu Habibi. Taman limak Chef Faiz. Welcome to Chef Faiz. Miss... Assalamualaikum Nurul. Baru sampai JB ke tu? Tak. Dah. Tadi pun, tadi pergi rumah Umi dia. Dekat JB. Salam dari Inside Glamping. Di mana tu? Di Johor ba. Manalah power I ni, Syed Armani. Mana power Syed Armani? Dia buat sikit bang. Selalu dengar abang jadi host time da'i dulu. Bukucik, bukucik, kebuk, bukucik. I nak dengar lagu favourite kami. Lagu tu boleh dengar dalam kereta you je. Aww. Oh. Oh. Mesti ada momen-momen sweet yang you rindu. Comel laki bini. Kak Hana suka tengok senyuman Kak Hana. Masya Allah, Masya cantik. Masya Allah. Tak lalak comel. Tak lalak you sayang kat situ. Orang kata lalak awak kat situ. Ha? Tak ada, tak nampak. Nampak. Dan insight bila nak buat event kat Kedah tu? Insya Allah. Dekat mana ni? Dekat Johor. Kak Ana mulusnya skin muka. Betul, biar betul. Allah. Hormat sikit orang single kena ter. Alah, baru mandi sibuk je. Camping ke tu? Ya, camping. Luar bunyi kalau korang perasan ada bunyi-bunyi ombak sikit. Ayuh. Rindu Ashdaq Kokos. Nak perfume, boleh. Cantiknya tempat tu cantik. Jom cantik. Kita tengok. Tintin. Nampak tu ada ada set kebal. Kebal say hi. Kebal. Allah. Awak berbulu mukor. Ni kita punya view adik view kita, view luar. Kita Ain say hi. Tu Ain kat situ. Ain dia duduk ten, dia duduk belah sana dengan kawan dia. Situ bilik air jauh tak? Tak ada jauh, dekat. Bila nak keluar lagu baru ni Syed? Ada nak dengar? Nak dengar ke? Johor kat mana ni? Dekat Desaru. Minum kopi panas syok ni. Baru lepas minum kopi tadi. Bestnya windy tu apa siang? Windy tu maknanya berangin. Oh, berangin. Ahmad dengan Salam main besok. Mat dengan Salam main esok. Dia penik bah. Ya, yeah, Masya Allah. Alhamdulillah. Kat mana ni? Kat Johor. Ain sini pula. Yang perasan Kak Hana panggil Ain kat situ. Ai. Oh. Oh, dekat dengan rumah Umi lah ya. Ni Kak Umi jiran setaman le. Oh, Masya Allah. Oh, ya. Yeah. Seorang ke Iqbal nyanyi sikit. Dah accept orang mana? Saya orang Mesir. Saya lahir dekat Mesir dulu. Lepas tu duduk London. Sewa tapak berapa harga da'i? Sewa tapak. Ini kita sewa untuk kami tak buat kemah apa sebenarnya. Sofia Zurim, sini jap. Ah, Sofia Zurim, ajak kawan-kawan awak datang sini dekat Desaru. Sini best gila. Kalau korang nak healing sampai pagi tidak balik. Best sangat-sangat. Angin dia kuat gila guys. Kalau saya tunjuk korang, nak tengok tak? Saya buat tour sikit. Apa? Amilin, kita jangan-jangan live. Bagi ya support sikit. Dan insight best tak kahwin? Recommended or not? Macam best ada teman pergi mana-mana? Kahwin ni sebenarnya bukan untuk kita best. Tapi dia satu amanah. Dia satu tanggungjawab besar lah. Oh, saya tak best lah. Dia best sayang. Tapi bukan itu niat utama kita sebenarnya. Best tu
dia biasalah perkahwinan ni kan. Kalau orang yang dah kahwin tu ada pengalaman, mungkin boleh share di ruang komen. Mula-mula lah kot. Bukan nak kata sekarang ni tak best. Best. Cumanya lebih kita, bila kita kata aku terima nikah dia tu, maknanya aku telah menerima sesuatu tanggungjawab amanah daripada Allah. Gitu. Tunggulah next week. Sehari berapa dai? Okay, untuk kita punya kemah sebesar ni lebih kurang RM350 satu malam. Tapi boleh masuk dalam ni 4 orang ataupun 6 orang. Tengok kat sini ada katil queen 1, katil queen 2, belakang katil queen 3. So dalam ni boleh masuk 6 orang. Saya tolong saya. 6 orang, saya nak ayam baju ke? Okay, Sat, dia nak ayam baju, Sat. Kita saja-saja je buat live ni, saja nak kongsi-kongsi moment dengan korang semua. Saya single, mohon kahwin tak best. Kakak, kita bukan nak cerita sebagai subjektif dia. Kita nak cerita dia punya, kalau subjektif dia macam sesuatu, memang dia best. Tapi, macam tu lah. Ayat hari tu macam dah cukur janggut awak ada lagi. Janggut saya cepat tumbuh. 3 hari dia dah tumbuh. Ayat ikhbar single, biar betik. Allah, biar betik sangat. Nah. Okay, siapa nak kita tua sikit? Kenal tak Datuk Yunus Rais London? Siapa sayang? Tak kenal. Kita nak tua. Kita nak tua, kita punya camp. Asyidab tak jual dah. Kak Hana, bila nak keluar tudung baru? InsyaAllah. Suhailah lah. Tu buruk banyak. Jom. Tualah sikit, okey. Tua sikit lah. Okey, ni kita punya bilik dia macam ni lah. Besar. Kita boleh berdiri kat sini. Sebab kita boleh buat lompat-lompat. Ni. Okey. So, jom kita tengok kat luar. Jom. Okey. Pakai slipper. Allah, zoom juga dah. Okey, pakai slipper sikit. Lampu sikit. Lampu kan lah, lampu. Okay, lampu sikit. Okay, ni tempat kita, dia punya tent, nampak tak? Ni punya tent dia, nampak tak? Situ. Tent dia masuk situ, rup. Nampak cantik, duduk tengah ayam baju. Ni tempat kita masak-masak. Ni, masak tadi kita masak ni. Ni ada iqbal kat situ. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay. So ni kita ada ombak kat sini. So kita keluar je daripada kemah tu, terus boleh terjun dalam laut. Lompat terus berenang, cacak pala. Kalau nak aku healing sampai pagi dah balik. Oh no.